Seperti mana Allah bagi tahu dalam Quran, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah, yang mana aku nak jadikan satu orang manusia khalifah di atas muka bumi. Maka para malaikat tanya kepada Allah, kenapa kamu nak ciptakan satu makhluk yang membinasakan bumi? Lalu kenapa malaikat tanya demikian? Kata para ulama, dikarenakan bumi pada masa itu adanya golongan jin pada ketika itu. Mereka lah yang membuat kacau bilau, peperangan, bunuh sama bunuh. Ingat balik kisah iblis. Kenapa iblis? Kerana iblis ni daripada bangsa jin, yang mana diciptakan oleh Allah daripada api. Dia tinggal di atas muka bumi, beribadah kepada Allah, lalu Allah angkat darjatnya. Kenapa? Sebab dia beriman, bertakwa kepada Allah, maka dia berada di langit bersama dengan para malaikat. Tapi ketika mana Allah nak ciptakan manusia, Allah mengarahkan malaikat untuk turun ke bumi, ambil satu tanah yang sangatlah lembut. Maka bila mana Allah jadikan satu jasad Nabi Adam alaihi salam, ketika itulah para malaikat bersama dengan iblis datang melihat jasad Nabi Adam alaihi salam yang panjangnya 60 hasta, sangat panjang. Ketika itulah kata para ulama, ketika mana iblis datang, iblis tengok jasad Nabi Adam, iblis masuk ke dalam jasad Nabi Adam lalu keluar. Bila mana iblis keluar, apa kata iblis? Sesungguhnya jasad ini sangat dah lemah, dalamnya kosong. Sangat takabur iblis bila mana berkata-kata berhadapan dengan para malaikat. Maka bila mana Allah jadikan Nabi Adam, Allah jadikan Hawa, maka Allah larangkan Nabi Adam dengan Hawa untuk makan satu pokok dalam syurga. Kata Allah, makanlah, minumlah apa jua yang ada dalam syurga, tapi janganlah kalian dekati dan janganlah kalian makan satu pokok itu. Lalu digoda oleh iblis. Maka bila mana dah dimakan, lalu Allah turunkan Nabi Adam dan Hawa, satu di Jeddah, satu di Sri Lanka ataupun India. Lalu berhari-hari mereka mencari di antara satu sama lain. Berhari-hari, berbulan-bulan. Lalu Allah takdirkan pada ketika itu Allah temukan mereka di satu padang Arafah. Adakah Allah turunkan Nabi Adam dengan Hawa sahaja? Tidak. Allah turunkan juga satu makhluk. Pada awalnya dialah makhluk yang sangat dimuliakan, tetapi waktu itu dialah makhluk yang sangat hina di mata Allah. Iblis diturunkan sekali dengan Nabi Adam dan Hawa di atas muka bumi. Sebab itulah iblis ketika mana Nabi Adam dan Hawa melahirkan anak seramai 40 orang, ada pendapat mengatakan 42 orang, setiap anak lahir kembar. Lalu syariat ketika itu dikehendaki untuk kahwin, tapi berlainan kembar. Kembar pertama kahwin dengan kembar kedua, kembar ketiga kahwin dengan kembar keempat. Ketika itulah iblis datang menggoda anak cucu cicit Nabi Adam alaihi salam. Maka berlakulah pembunuhan di antara Qabil dengan Habil. Pembunuhan pertama kepada cucu cicit Nabi Adam alaihi salam. Adakah cukup dengan itu? Tidak. Bila mana berlaku perbunuhan, maka terpecahlah dua kumpulan anak Nabi Adam alaihi salam. Satu kumpulan tinggal bersama dengan Nabi Adam di atas bukit, dan satu lagi kumpulan lari daripada Nabi Adam, bawa diri tinggal di bawah bukit, yang mana mereka melakukan dosa besar, iaitu membunuh, tapi mereka tidak pernah mensyirikkan Allah. Dan ketika itulah iblis menjalankan kerja yang kedua. Apa dia? Iblis datang berupa dengan manusia. Iblis bawa mainan, bawa surulin. Kenapa? Dia bawa untuk mengajar kepada mereka. Iblis datang, iblis main, lalu menjadi tarikan kepada anak Nabi Adam. Tiap-tiap hari iblis datang, lalu berlakulah satu tarian, berlakulah satu nyanyian, berlakulah satu perbuatan yang tidak menutup aurat ketika itu. Maka bermulalah manusia tidak menutup aurat, bermulalah manusia berparti ketika itu. Yang berada di atas, yang bersama dengan Nabi Adam, sampai berita ada di antara mereka terikut-ikut. Jadi perbuatan tidak menutup aurat, perbuatan yang membunuh sesama kita, perbuatan yang benci sesama kita telah pun ada sejak permulaan manusia diciptakan. Sebab itulah bahaya sifat dengki, bahaya sifat benci, bahaya sifat cemburu di antara sesama manusia. Sebab perbuatan itu boleh menghakis satu nilai di dalam hati kita, itu nilai kecintaan sesama manusia.